Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Panasonic dari saya, Chef Ismail. Rindu dah kita nak buat demonstrasi masakan. Jangan risau, program ni tajuk pun best sangat. Relax, jom masak bersama Panasonic. Sebelum tu saya nak memperkenalkanlah produk-produk Panasonic ya. Masih lagi Panasonic produk buatan Malaysia. Inilah je produk-produk yang kita dapat dapat lihat di sini. Batik collection Panasonic rice cooker, yang ini blender, yang ini kita betul-betul perlukan. Saya kalau tak ada ni memang saya tak tahu nak masak. Dan juga kita ada kettle batik dan ketuhar ya, untuk kita nak buat garlic bread ke, nak panggang ikan ke, semua boleh. Dan di sini ceramic Panasonic cooker ya, dia banyak fungsi. Dia boleh boil, dia boleh stir fry, kacau goreng, kita boleh buat sup ke, soto ke. Lepas tu kita boleh buat barbecue. Ha, mesti anda pelik macam mana pula kita nak grill nanti saya tunjukkan, okey. Dan juga saya nak gunakan multi cooker kita ni, warna baru tahun ni. Warna dia adalah Tiffany Blue. Cantik ni. Produk-produk Panasonic ni kita gunakan je kerana dia punya kualiti ya, masakan yang mencapai citarasa anda, dan juga safety yang kita pentingkan dalam masakan menggunakan produk-produk Panasonic. Okeylah, dah cakap banyak dah ni. Jadi ni nak tahulah siapa agaknya artis tetamu kita yang masih lagi rating dia tinggi. Assalamualaikum. Ya. Fahrin Ahmad. Assalamualaikum semua. Mari kita apa? Relax, jom masak. Okey, jom okay. Kita relax. Saya hari tu Farin bila diorang jemput, suruh saya buat program ni kan. Lepas tu nama Farin terkeluar tau. Kata Allah, si ni chef dia kata, chef kena fikir, create benda yang artis ataupun personality tu selalu pergi tempat holiday dengan keluarga, dan okay, makanan itulah yang dia teringin. Jadi saya kata, alamak, aku malas nak telefon si Farid ni. Tapi tak apalah, saya nak surprise you. Oh, okey, okey. Okay. Ya, ini ayam saya dah nampak dah. Ayam dah. Jus limau, Thai chili. Ini garlic. Okey. Dia ada fusion Thai sikitlah. Alright. Are you okey? Okey, okey. Sangat okey. Memang suka. Okey. Jadi Farid, sementara saya nak suruh Farid marinate dia. Okey. Nah. Masukkan kepingan ayam. Tiga, kita panggil whole leg lah ni. Ini whole leg. Whole leg. Jadi ini adalah HP sauce. Okey, okey. Ya, HP sauce boleh beli di supermarket ya. Saya masukkan dalam satu sudu. Okey. Okey. Yang ini stok pekat. Lepas tu yang ini nampla. Nampla ni. Okey, dia sebenarnya apa? Jadi macam dia fish, seafood ya. Okey, okey. Lepas tu saya nak gunakan paprika. Paprika. Lepas tu mustard. Okey, mustard. Mustard ni ada powder, ada liquid. Ada Thai, ada Europe. ni ada oregano. Okey, oregano. Light soya sauce, ada pula Cina juga. Ni LP sauce, sorry. Paling tahu LP sauce kan? LP Liam Perrin. Yes. Liam Perrin. Okey. Olive oil. Sikit olive oil. Terbaik. Sedikit kicap pekat. Kicap pekat. Nak dapatkan warna. Oh, kena ikut betul-betul. Oh, kicap pekat ni untuk warna aje lah. Just for colouring. Okay. Ni madu. Madu. Honey. Okay. Gunakan madu asli, Farin. Jangan pakai. Jangan kita makan banyak gula tambahan. Dapatkan yang asli. Okay, yang ini adalah jus lemon. Lepas tu, you boleh juga masukkan half chili, lepas tu half chop garlic. Okey, jadi yang ini kita boleh perap ya, selama setengah jam ke satu jam ke, no problem ya. Jadi tu sekarang ni saya nak masak dia untuk mempercepatkan proses memanggang. Okey. Jadi tu saya nak panaskan ya kita punya Panasonic. Kejap, tadi saya terdengar siapa nama
benda ni je? Ini multi cooker. Maknanya multi cooker boleh dia boleh buat semua-semua. Rebus boleh, goreng boleh. Oh, ya ke? Ni. Ini cooker. Bermakna kan kalau mereka penonton-penonton ada kat rumah, maknanya ada benda ni je macam-macam boleh buat dalam benda ni dah. Ya Allah, janganlah beli banyak-banyak. Beli ni satu je bagi orang baru kahwin lah. Okey, apa yang kita perap tadi, kita tumis. Ya. Okay, cili dengan bawang putih. Okay. Style lah, Chef. Okey, masukkan oregano. Oregano ni lebih kepada rasa atau bau, Chef? Dia ada rasa juga, ada bau. Okey, now masukkan kepingan ayam. Okey. Terbaiklah ni. Terbaik, kan? That's it. Multi cooker. Multi cooker je non-stick tau, Farin. Ya, para penonton di rumah, ya, kita nak tahu jugalah apa jadual waktu Fahrin masa lockdown, PKP. Jadi tu apa yang you buat? Okey, saya sebenarnya, Chef, masa yang betul-betul PKP tu, yang total lockdown tu, paling saya jam depan otak saya, Chef. Tak boleh pergi gym, Chef. Jogging pun tak boleh. Betul. Time tu memang jam betul lah. Tapi waktu tu jugalah bila kita dah, ni orang rumah saya cakap dengan saya, Chef. I dah 5 tahun kahwin dengan you. First time I tengok you 24 jam ada dekat rumah. Maklumnya isteri sukalah juga kot. Alhamdulillah lah. Chef, okay, kalau macam ni dia punya kepanasan kat berapa tu, Chef? Warm, warm habis lah. Kita ada warm, low, medium and high. Okey. Alright, so now kita nak alihkan masakan saya kepada menggunakan Panasonic Ceramic Cooker. Okey? Bau sedap, Chef. Sedap, eh? Kita onkan dia. Okey. On titik lama sikit. Lepas tu baru kita select. Saya sebenarnya teruja juga. Ceramic cooker ni keistimewaan dia? Design cantik. Okey. Lepas tu dia ada panas sejuk macam radio je. More like transistor radio. Tinggal lagi hotpot, barbecue, soup, stir fry, boil. Everything got. Lagi saya tak sempat nak masukkan apa fungsi radio je kat sini. Takut dia. Takut ia pun ke apa? Dengar. Kalau tidak dah boleh masak ni. Okey, ni kita nak pakai 300 Celsius. Dia boleh turun 250, 400, yang paling tinggi 4. Okey, bagus. Mana cukup panas ni. Lepas tu kita, kalau rumah kita kecil, kita dah pakai, dah cuci-cuci dia semua, boleh masuk dalam kotak. Simpan. Kemaslah rumah kita tu. Okey, Chef. Chef nak saya angkat tadi. Skin side first. Okey. Yang skin tu taruh bawah, Farin. Pasal nanti dia nak membantu memanggang. Skin side. Okey. Bantu memanggang maksud Chef macam mana tu? Dia tak terbakarlah. Kulit kan lemak. Okey. Alright, yang ini, Farin. Ya. Yang balance ni kita nak buat dia punya sauce tau, Farin. Nanti kita boleh deep. Okey. Jadi apabila ayam ni tengah dipanggang menggunakan Panasonic Ceramic Cooker, kita buat dia punya deep. Okey, masukkan semua bahan-bahan yang serupa. Ya, honey. Saya ingat kita tak pakai. Ini untuk deep. Dia punya cicah. Cicah. Sos cicah dia. Sos cicah dia. A little bit of ni black soya sauce. Okey, bermakna bahan-bahan tadi itu kita ni ya. Kita masukkan balik lah. Masuk balik. Alright. Jadi tak payah nak beli banyak-banyak bahan pada tu. Betul. Ini pun dah mencukupi lah. Jangan taruh garam ya, pasal sos kita ni mengandungi garam ya. Para penonton di rumah, don't forget lah you. Tadi saya ingat Chef cakap macam mana orang nak cari barang itu, barang ini kan, Chef kan. Bila cerita pasal PKP, Chef, sebenarnya barang semua available online, Chef. Online, Harik je. Tapi ada makcik-makcik je kata tak roti, Dan tak roti, Dan tak do, Dan tak do ni, pakcik kau dah mati. Alamak, sudahnya. Habis cerita. Telefon je, minta jiran beli kan. Minta jiran. Okey, nampaknya sos dip kita dah siap ni, ha. Rasa sikit, Farin. You rasa, bismillah. Alamak. Okey, saya cuba rasa, Chef. Okey, dia punya rasa masam pedas tu, boleh rasa. Yang ini, jenis masakan macam mana? Dekat Thai, kalau pergi Bangkok. Mana? Songklak. Wah. Pasal tadi kalau kita tengok bahan-bahan, cuma bila kita tambah dengan fusion, ada bau oregano. Paprika tu. So, dia punya ada fusion. Ada Mexican sikit lah juga. Betul, Chef. Dia ada Mexico sikit. Ya, cita rasa Mexico, Chef. Nampaknya, Farin, kita nak masak resipi kedua untuk
Farin surprise juga untuk Farin. Bukanlah saya ni tahu sangat dia pergi mana. Dia kadang-kadang tak beritahu saya. Tapi kadang-kadang saya ternampak juga berada di mana. Stalker kan? Stalker. Hai. Jangan ke mana-mana. Resepi kedua kita memang mantap. Okey, apa yang kita janjikan tadi, resipi kedua kita. Tapi kan kita selalu tengok Fahrin ni, dia asyik mengacarakan program masakan wanita lah, kahwin lah. Tapi saya tak pernah tengok awak buat program masakan. Tak pernah, Chef. Jadi dia tetamu selalu. Jadi saya nak bagi, saya nak cari lapisan lah. Jadi saya bagi awak buka untuk resipi baru kita ni. Silakan. Terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami dalam Relax Jom Masak bersama dengan Pensoni, bersama dengan saya, Chef Fahrin. Baik, hari ini kita akan ada satu menu yang menarik bersama dengan tetamu jemputan saya yang cukup istimewa, cukup hebat. Seorang pelakon, legenda, veteran sehingga ke hari ini, Ismail Ahmad. Pelakon tu tidak pun. Saya lebih baiklah buat program masakan satu hari 45 episod daripada suruh saya berlakon. Berlakon sebenarnya memang betul, Chef. Kena kesabaran dia, lepas tu dia punya apa orang kata komitmen tu. Pukul 5 pagi. Padahal kita punya part pukul 1 tengah. Sikit je. Jadi itulah dia, saya rasa kalau saya jadi judge audition tadi bolehlah. Boleh. Lulus. Okey, para penonton di rumah ya, relax, jom masak bersama Pansonic adalah syarikat yang mengeluarkan produk-produk elektrik dan dapur. Elektrik untuk kegunaan anda, menyenangkan anda ya. Kerana produk-produk Pansonic ni adalah produk-produk Malaysia yang kita pentingkan kualiti dan juga safety. Kan seperti mana yang kita guna tadi, kita punya multi cooker. Pansonic multi cooker ni ya, kita ada warna dia sungguh menarik. Apa Tiffany blue. Tiffany blue. Dan fungsi dia bagus. Clear lid. Lepas tu ada pula dia punya lubang apa tu, steam. Kata ni ni sebenarnya saya nak beritahu penonton je. Panas. Okey, dia punya non-stick tu. Tadi you all dah tengok kita apa masak ayam, Chef, kan? Yes. Tengok sekarang dah cuci kejap je. Lepas ni kita nak buat apa saya tak tahu, Chef nak surprise ni. Betul. Dan dia boleh removable. Dia tak payah nak angkat satu ni nak pergi cuci. Dan best sekali ni maksimum dia. Ini saya rasakan Farin, saya kuah ayam boleh. Okeylah, kebanyakan artis-artis tanah air kita kalau tak ke London bercuti, tak sah lah pula. Jadi saya dengar dulu Farin nak pergi London, bla bla bla, mesti ya. Orang Malaysia ni Farin suka makan mushroom soup. Betul betul. Kalau buat apa western sikit, mushroom soup mesti ada. Kan? Appetizer. Appetizer dia. Jadi saya buat lebih daripada satu jenis cendawan. Ini yang saya surprise ni, Chef. Saya rasa memang tertarik. Dan ni paling pentinglah kalau nak masak. Whatever cream, this ada leek. Dia adalah ni apa tu, daun bawang. Kalau kita cakap daun bawang. Daun bawang besar lah. There's no leek whatever it is, ya. Dan selalunya kita gunakan bawang besar yang putih because we don't want the colour. And garlic, and then tepung untuk pemekat. So very important is the cooking cream. Cooking cream ni dia mesti ada 40 and above contain cream. Obviously we have to use butter. Kalau ada orang allergic butter, they can use olive oil. Tapi kan Farin, bukan nak cakap apalah ya. Sebagai seorang chef, I always take the higher taste. Kalau butter tu pure. Kalau susu tu full cream. Tak main aku susu yang rendah lemak. No taste, babe. No taste. Seram saya. Okay, multi cooker ni kita panaskan dulu. Kita tahu low dululah. Very easy ya, cream of mushroom ni Farin. You just slice roughly the onion. Tengok kalau chef. Jadi apa aktiviti terkini Farin? Okey, aktiviti terkini alhamdulillah macam kita cakaplah, PKPB ni alhamdulillah dia bersyarat tapi alhamdulillah boleh juga kita shooting dan sebagainya. Alhamdulillah lah ya. Apa program coming soon terus, sekarang terus mengacara rancangan wanita hari ini. Alhamdulillah 12 ni insya-Allah ada shooting drama lah.
Ramai bersiri. Lagi. Wow. Saya bukan apa Chef, memang kalau kita Chef kata tadi komitmen dan sebagainya dan sebagainya, tapi kadang-kadang bila kita tengok ada orang bertanya bila nak berlakon lagi, nak tengok. Ya, kita it's true. Kita buat jugaklah untuk peminat dan selagi masih orang nak tengok kita. Kita ni kalau bagus sampai tua pun orang nak kita. Amin. Okey, ni dah panas dah. Apabila panas ya, tip dia ya. Okay. Jangan masukkan butter straight away, nanti dia burn. Alright. So you must chill it down, cool it down with just normal oil. But then you going kacau. Okey, okey, okey. Tugas dia mengacau aja sekarang. Okey, masukkan sedikit minyak dan butter. Ya, ini kalau macam ni, butter apa Chef pakai ni? This one pure butter. Okay, okay. Masukkan ya, habar-habar irisan. Bangga saya Chef. Bila dengan Chef ni macam seolah-olah macam saya pandai sangat lah masak. Boleh lah. Cantik pula rupa dia. Okey, masak ni dengan cita rasa, hati kita kena betul masak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dengan kasih sayang. Dengan kasih sayang, masukkan cendawan-cendawan ni. Oh, cendawan masuk gitu je Chef? Masuklah. So, ini kita tinggalkan untuk buat garnishing. Alright. Ya, jangan lupa ya para penonton di rumah, walaupun kita masak penat-penat tapi bila kita nak hidangkan tak cantik. Saya bila tahu enoki ni saya boleh bayangkan rasa dia, dia rasa macam lemak-lemak. So, I put in butter mushroom. Okay, ini yang kami panggil wall mushroom ni. Kalau wall mushroom ni ya para penonton di rumah, dia lebih daripada satu atau dua, kebanyakan dia tiga. Tepung ni fungsi dia adalah bukan pemikat, pemekat. Okey. Kita masukkan. Ini tepung apa je? Tepung gandum biasa. Jadi dia creamy sikit. Okey. Sekarang ni kita masak-masak-masak dia. Lepas tu kita akan boil dia dulu. Ini air ni kita dah masak dah tadi ya. Kalau buat sup Warin, always add boiling water lah. Boiling water eh? Dalam ni pasal apa? Tak payahlah kita nak tunggu air tu nak masak lagi dalam ni. Okay, that is one reason why. Lagi satu, kita tidak kacau temperature makanan. So always have this kita punya beautiful Panasonic Batik collection kettle. Saya kalau masak Warin kat rumah ya, sentiasa saya ada air panas melegak dalam kettle. Kalau saya buat sambal tumis ke nak lebihkan kuah pun saya masuk. Jadi dia okeylah kan. Tapi ni antara yang menarik perhatian saya kat dapur kita Chef apa batik collection ni Chef Ya, this is batik collection, very sellable, very nice lah, ya. Apa semualah. Okey, sekarang ni kita biarkan dia tutup dulu. Can you smell London? Tengok. Dia sebenarnya, saya faham Chef cakap bila can you smell London because memang cendawan ni dia memang akan ada bau dia tersendiri. Lepas tu cendawan dengan butter lagi. Lepas tu mesti ada yang menyanyi kan. Lagi tu makcik dah tengok kau dengan Farin jika kau buat sup cendawan tu, kalau tak ada butter boleh tak main dia kata. Tak boleh makcik. Boleh boleh butter. Dia punya butter tu yang yang lemak eh. Bagi dia lemak dia lah. Okey Farin. Okey ya, apabila dia dah nampak dah mendidih, nampak sayur kita cendawan tu dah kecut sikit. Tapi Chef dah dua masakan saya buat pagi ni. Senang lah Chef. Senang eh. Okey, sekarang ni kita nak blend. Okey, selalunya hari ni kalau di rumah, kalau besok nak buat wild mushroom soup, malam ni nanti kita dah masak-masak ni, kita sejukkan masuk dalam fridge dulu. Okey. Besok baru kita blend. Jadi para penonton di rumah jangan ke mana-mana ya, kita nak sejukkan sekejap. Ya. Lepas tu saya nak tunjukkan cara kita blend menggunakan Panasonic blender. Okey Farin. Ya, dah suam sikit dah. Ya, always masukkan dalam macam benda macam measuring jug ni, jadi senang nak tuang dalam ni. Kadang-kadang saya tengok dia ni pakai sudut lah, senduk lah kan. Okey, jadi saya gunakan Panasonic Batik Series punya blender Farin. Kita nak blend vegetable ni. Dia kalau dia sejuk je bagus. Kalau dia panas, ya jangan bubuh penuh-penuh. Okey, okey. Setengah-setengah aja. Orang kata wap dia tu. Menolak lah. Ya, bahasa kita lah. Ya, betul. Apa yang saya buat ni mungkin agak risky. Awak mesti ada pengalaman. Orang kat rumah kena sejukkan dulu. Okey. Okey, bismillah. Chef boleh tengok kan? Boleh agak. Okey. Jangan terlalu apa? Hancur. Hancur. Okey. Pasal kita nanti nak minum tu kena ada rasa cendawan sikit. So, cream of mushroom soup dengan wild mushroom soup, you can see the colour. Okey. It's more mushroom.
Kalau cream mushroom tak nampak putih je kan. So that is the yang dia punya kelainan lah hari yang ni penonton-penonton semua. Masuk balik dalam ni. So dia mesti ada sikit-sikit mushroom tu. Kita punya Panasonic Batik Blender ni dah ada dua speed. Okay. Speed 1, speed 2. Lepas tu dia ada apa safety function kat sini. Kalau you tak taruh dia betul-betul, dia tak lock dia tu kan tadi kan. Dia tidak akan berfungsi lah. Jangan kata Allah dah rosak lah, aku baru beli dah rosak. Padahal dia tidak ada connection ya. Tu safety feature dia lah. Yes. Nampak tu Farin. Bau dia betul-betul menarik perhatian saya lah. Dan warna dia nampak. Dia agak-agak nak kita panggil apa? Kehijauan ke? Kehijauan tu dapat daripada leek tadi kan, daun leek. Time to season, ya. Yeah. Must always have ni serbuk lada sular dalam satu sudu apa tu? Satu setengah lah. Saya suka yang peppery sikit. Peppery. Okay, and then orang dulu-dulu sebelum ada keluarnya all the seasoning and everything, dia kena buat vegetable stock. Oh, okay. Ya, ya. To give. So yang ini? Ini kita dah pakai dah vegetable stock. Oh, okay. So a little bit of salt. Cukup sayur lah. Not too salty, ya. Yeah. So you finish it with cream ni adalah technique and method of cooking of cream of mushroom soup. Just you finish it when it's last, ya. Yeah. Maknanya kalau orang tak tahu ke apa, dia masukkan juga sekali tadi. Dia masukkan. Nanti kalau you masukkan, the cream break. And then, lagi satu rahsia kalau buat cream of mushroom soup, any cream of soup, you have to finish it with dot of butter. Maknanya, bila kita dah padamkan ni, Rin, kita padamkan kita punya Panasonic multi cooker ni, jadi kita just dot mean drop the butter. To avoid, apa tu yang lapis minyak atau tu bila dia kering dia nanti kering nanti nanti kadang-kadang kita boleh kurit. So that is also very good fungsi dia. Dan lagi satu fungsi dia, it give you the smoothie texture. So this is it, ya. Ya, make sure masukkan dalam ni one scoop. Tengok mushroom tu masih besar-besar. Chunk. The chunk of mushroom. Alright, this is the wild mushroom soup. So we garnish it with only enoki ni. Apa daun? Daun ni tak boleh mince. Tak kena dengan chef ni. Ni boleh. Tak apa. Saya bawa ke chef tu. Okey. Ketumbar. Kadang-kadang kalau kita nak garnish makanan pun, kita kena ada goo dia, Farin. Masuk sikit, Farin. Dia serasi lah. Dia mesti masuk dengan makanan itu. Yeah, senang kan buat wild mushroom soup? Kalau macam ni presentation kan best. Okey, tadi saya dah buat dah garlic bread saya. Garlic bread. Okey, saya tak lebih. Mesti ramai-ramai tertanya dengan kita ni, Chef. Mana nak beli barang-barang ni, Chef? Nampak menarik ni. Farin dah tahu. Farin bagi tahu sikit. Okey, sebenarnya bagi anda yang kalau rasa-rasa berminat untuk dapatkan barang-barang daripada Panasonic ni, lawati e-store Panasonic. Macam-macam ada kat situ. Boleh beli. Okey, Farin bagi tahu menu kita pada apa yang kita dah masak, Farin. Menu chicken bomb. Chicken bomb ni ada rasa ala-ala Thai, masam, pedas. Mexican. Mexican sikit pasal dia dah ada fusion sikit tu. Dan kemudian ini memang favorite ni. Cream of wild mushroom soup. Okey, bagi pihak Panasonic, kita tidak menghampakan ataupun suruh artis balik tangan kosong. Jadi kita ada bagilah token of appreciation. This one is a voucher inside dia. Jadi apa yang ada dalam ni, Farin, mampulah Farin mempunyai Panasonic Tiffany Blue Multi Cooker. Terima kasih Panasonic. Terima kasih Chef Smile jemput saya. Jadi tunggu ya, kita banyak lagi artis-artis yang akan datang, iaitu dalam program Masakan Relax Jom Masak bersama Panasonic. Seronok lain-lain tu.